Assalamualaikum dan hai. Hari ini saya nak berkongsi sedikit tentang bagaimana kita nak save file Words, okay, Excel ataupun PowerPoint daripada komputer kita terus ke OneDrive. Okay, ni akan memudahkan kita lah untuk kita buka file tu di komputer ataupun di telefon bimbit kita. Okay, mula-mula kita buka salah satu daripada apps tu. Okay, katakan saya nak buka PowerPoint. Okay, kita boleh mulakan dengan file baru ataupun cari mana-mana file kita yang dah ada. Tapi sebelum tu, kita sign in dulu. Okay, ada di sebelah atas kanan. Okay, kita sign in menggunakan akaun Office 365. Okay, masukkan password. Sekiranya pertama kali login. Okay, macam saya dah pernah masuk dan saya save. Okay, terus masuk. Okay, ada keluar nama kita di atas ni. Okay, ni contohnya file-file yang saya dah ada. Ataupun nak buka file tu daripada daripada komputer ataupun daripada pendrive pun boleh. Katakan, okay, saya nak buka file yang sedia ada. Salah satunya. Okey, jadi file ni sekarang saya nak save dekat OneDrive pula. Okey, kita okey, file ni kita pergi dekat file. Okey. Boleh klik dekat save as sebab ni dah ada filenya. Okey, di sini akan keluar akaun kita. Okey, OneDrive dan juga size. Okey, di sini OneDrive untuk Office 365. Okey, OneDrive untuk MOEDL. Okey, size ni, okey, untuk dua-dua akaun ni adalah untuk Teams. Katakan saya nak save dekat okey OneDrive KMP365. Jadi di sini akan keluar folder yang kita ada dekat OneDrive. Kalau OneDrive metric ni dekat dekat paparan luar tu. Okey, katakan saya nak save dekat luar saja. Okey, OneDrive matrix, kita double klikkan dia. Okey, ha, ni keluar senarai-senarai file yang saya ada. Katakan saya nak buat folder yang baru, boleh tekan new folder. Katakan pasal okey digital classroom. Okay, KMP. Kita klikkan lagi untuk masuk ke folder tu. Okay, dan kita tekan save. Jadi file kita sekarang berada dalam okay OneDrive. Yang bagusnya bila kita dah login ni dekat PowerPoint, automatik dekat Words dengan Excel pun dia dah sign in sekali. Okey, ha, contohnya saya buka dekat Word. Okey, ha, dia dah sign in. Ha, jadi perlu sign in sekali je lah. Okey, di salah satu sama ada Excel, Word ataupun PowerPoint. Okey, kita cuba tengok dekat OneDrive kita. Okey, saya buka dekat Google Chrome pada office.com. Okey, di sini keluar semua apps yang kita ada dekat Office 365. Saya nak pergi pada OneDrive. Jadi di sini keluar semua file yang saya ada. Okey, pada OneDrive. Okey, ni folder yang kita baru wujudkan tadi. Jadi file tu yang tadi tu dah berada dalam folder Digital Classroom KMP. Jadi kita boleh buka file ni di mana-mana gadget ataupun komputer yang ada OneDrive. Okey, ha, itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Okey, diharap dapat memudahkan urusan kita. Okey, terima kasih.